Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Info sukan Ahad 19 April kami mulakan dengan bola sepak Liga Super. 5 perlawanan berlangsung malam tadi. Hattrick Afiq Azmi membantu pendahulu Liga Selangor terus mengekalkan kedudukannya selepas mencatat kemenangan besar ke atas Lions 12-4-0. The Red Giants kini hanya dibezakan dengan jumlah jaringan dengan pencabar terdekat Felda United. Perlawanan tumpuan minggu ini pastinya pertemuan Selangor dan Lions 12 di Stadium Shah Alam. Selangor amat memerlukan kemenangan untuk memastikan statusnya selaku pendahulu liga dikekalkan. Mehmet Durakovic sememang menguji nasib pasukannya apabila tetap menurunkan Andik Vermansyah yang dikatakan mengalami kecederaan. Hasilnya, Selangor bermain cemerlang sejak awal permainan, mengucang-ngacirkan pertahanan Lions 12 dan mendahului seawal minit ketujuh permainan melalui Afiq Azmi. Afiq Azmi terus cemerlang menjaringkan gol kedua hasil kesilapan pertahanan Lions 12 pada minit ke-12. Hattrick buat Afiq menyusul 4 minit selepas itu untuk Selangor selesa mendahului 3-0. Kedudukan ini kekal hingga tamat babak pertama. Memasuki babak kedua, Lions 12 cuba mengasak merapatkan jurang namun gagal membawa sebarang jaringan. Sebaliknya, kealpaan anak-anak buah Fani Ahmad terus dihukum dengan gol keempat perlawanan jaringan pemain import Willemer minit ke-79. Kedudukan 4-0 kekal hingga tamat perlawanan untuk Selangor menambah 3 mata berharga. Selepas 8 perlawanan, Selangor menguasai liga dengan 17 mata dan dikejar rapat Felda United yang menewaskan Terengganu di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah. Di Kuala Terengganu, pencabar terdekat pendahulu Felda United juga cemerlang selepas meraih 3 mata ke atas Terengganu. Gelanggang keramat Terengganu menyaksikan anak-anak didik Abdul Rahman Ibrahim terpaksa menerima hakikat tewas buat pertama kali di laman sendiri. Bertemu Felda United, sang penyu dilihat sukar mengekang asakan lawan. Felda bimbingan Irfan Bakti Abu Salim mendahului di babak pertama menerusi Ahmad Syamil Yahya di minit ke-20. Tersentak dengan jaringan itu, Terengganu kembali memperkemaskan gerakan namun masih gagal menemui gol penyamaan. Di babak kedua, bekas penyerang import Selangor, Paulo Rangel, menceriakan lebih 10,000 penonton yang hadir apabila menyamakan kedudukan satu sama di minit ke-63. Namun, keceriaan sang penyu tidak bertahan lama apabila The Fighters kembali melawan menambah gol kedua melalui Ndumba Mekece minit ke-80. Akhirnya, kerangga melebur terus semangat Terengganu dengan jaringan ketiga minit ke-84. Tamat perlawanan Terengganu 1, Felda United 3. Felda kini berada di tangga kedua liga dengan 17 mata, mengikat sama mata dengan Selangor, hanya dibezakan dengan jumlah jaringan. Turut mengekalkan kedudukan dalam carta liga PDRM di tangga ketiga selepas menumpaskan pasukan tercorot Sime Derby 4-1. Corak perlawanan seimbang ditunjukkan kedua-dua pasukan. Sehinggalah minit ke-36, kesilapan penjaga gol Sime Derby Amirul Azmi membawa padah apabila Ashfaq Ali berjaya mencuri peluang untuk membuka tirai gol buat PDRM untuk mendahului 1-0. Ia juga merupakan gol tunggal perlawanan selepas tamat 45 minit pertama. 4 minit selepas babak kedua bermula, Ashfaq Ali sekali lagi menghukum kealpaan Sime Derby untuk kedudukan 2-0. PDRM terus menguji gawang Sime Derby dan berjaya melebarkan kedudukan 3-0 di minit ke-52 menerusi Muhammadu Sumareh. Ketinggalan 3-0, Sime Derby masih cuba memburu gol untuk merapatkan jurang. Minit ke-75, Sime Derby dihadahkan sepakan penalti dan Ronaldo Elias da Costa tidak mensia-siakan peluang untuk memberikan gol pertama buat skuad kendalian Ismail Zakaria. Permainan bertukar agresif menyaksikan kedua-dua pasukan terpaksa beraksi dengan 10 pemain. Di minit ke-81, pemain Sime Derby, Nur Arif Kamarudin diarahkan keluar padang setelah mengasari da Costa. Dan seminit kemudian, Arman Faris dari pasukan PDRM pula dilayangkan kad merah. Dengan 10 pemain, kedua-dua pasukan lebih berhati-hati walaupun situasi perlawanan agak tegang menghampiri whistle penamat. Muhammad Fauzi Abdul Majid menutup pesta gol The Cops dengan jaringan keempat di penghujung perlawanan. Kemenangan tersebut mengekalkan skuad kendalian Azman Adnan di tangga ketiga dengan 15 mata, berjaya diraih selepas 8 perlawanan
dua mata di belakang dua pasukan teratas Felda United dan Selangor. Manakala Ismail Zakaria terus kempunan memburu kemenangan sulung dan hanya mengumpul satu mata untuk kekal di tangga tercorok. Juara bertahan Liga Super JDT pula terus mengekalkan rekod tanpa kalah di laman sendiri selepas menumpaskan Kelantan 3-1 di Stadium Tan Sri Hasan Yunus Rakin. Pemain import baru dari Nigeria, Iwuji Agustin Amchi, meletakkan Kelantan di hadapan menerusi gol seawal minit ke-8 sebelum skuad Harimau Selatan bangkit meledak 3 jaringan menerusi Haris Harun pada minit ke-17, Al-Haji Kamara minit ke-21 dan Muhammad Amri Yahya pada minit ke-41. Di Stadium Negeri di Petrajaya, Kuching, pertembungan di antara Sarawak dan Angkatan Tentera Malaysia ATM berakhir dengan seri satu sama. Tuan rumah bagaimanapun hanya berjaya memecah kebuntuan pada minit ke-62 menerusi Kapten Pasukan Ryan Griffith. ATM yang dikendalikan jurulatih sementara Syahrin Majid berjaya menyamakan kedudukan 6 minit berselang hasil sepakan penalti Jerry Nelson Palacios Suazo pada minit ke-68. Sarawak kekal menghuni tangga ke-8 Liga dengan 9 mata manakala The Gladiators kekal di tangga ke-11 Liga dengan 5 mata selepas mengharungi 8 perlawanan.